Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi Youtuber Malaysia. Sebuah inisiatif Edudigital Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak ustazah yang bersama dalam siaran langsung kita pada malam ini. Okey, kelas KKQ Sekolah Menengah ya. Okey, Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baik, sebagai mukaddimahnya, Jom kita sama-sama buka majlis kita pada malam ini dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmit. Ia kan amdu wa ia kan astain. Ihdin mustaqim sirat al an'amta an amt alaihim, غير المغضوب عليهم ولا Amin. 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 Ya Rabb alamin Okay. Segala puji bagi Allah yang mengizinkan kita ya, sekali lagi bersiaran. Uh, seperti biasa setiap malam Sabtu di, di hujung minggu kita bersama KKQ ya. Yeah. Okey, kelas tuition online Akademi YouTuber ni merupakan kerjasama EDD Malaysia dan juga Kelab Guru Malaysia. Okey, ingat tuition ini adalah percuma. Ya, yeah, dengan hashtag sekali bermula percuma selamanya percuma. Ya, yeah. tak payah pergi ke uh, kelas-kelas tuition mana-mana. Duduk saja bersama kelas tuisyen percuma daripada Akademi Youtuber. Okey, salam perkenalan kelas hari ini hanya ustazah seorang saja yang berada di konti pada hari ini ya. Okey, tapi ditemani oleh anak-anak okey yang setia bersama ustazah. Okey, ingat setia bersama ustazah dari awal sehingga akhir. Okey, uh, hari ini kelas tuition ini bersiaran daripada channel Ustazah Yuhanis. Ya, yeah? okey kalau belum kenal lagi, belum pernah tengok dengan channel Ustazah, bolehlah teropong-teropong ya yeah, dengan channel Ustazah. Tengok apa yang menarik yang ada di sana. Okey, uh, sebelum kita mula mulakan kelas kita pada hari ini, okey izinkan Ustazah uh, orang kata bagi sedikit info lah walaupun setiap kali kelas tu semua orang akan bagi info yang sama ya. Tapi tak apa kita ulang-ulangkan supaya lekat di minda kita. Okey. Uh, info tentang Akademi YouTuber ya berkenaan satu program tebus kredit Ayu. Ya, eh, Ustazah dah tengok dah. Macam menarik saja dia punya hadiah-hadiah yang disediakan untuk penonton-penonton Cilik kita ya, setiap kali bersiaran Anak-anak akan dapatkan uh, Kod ya, Supaya boleh tebus dan Kumpul kredit, okey uh, Macam mana cara kita nak Dapatkan, uh, nak menebus Kredit tersebut, okey Kita mestilah mengikuti Kelas tuition online uh, You Okey, barulah kita boleh dapat ha, Macam tu, okey, seterusnya Kita mestilah masuk Menggunakan email-email yang ditentukan sahaja iaitu email. Yang pertamanya MOE lah. Kita sebagai student semua ada email MOE. Okey. Kalau bukan student, ha, siapa ya yang ada email EDD? Ha, EDD juga valid untuk ha, tebus nanti. Ya. Boleh guna email EDD MOE ataupun jawi.edu. Ha, jawi.edu pun valid. Dan satu lagi email iaitu My guru ya yeah? okey jadi yang biasa untuk anak-anak ustazah uh, yang biasa tengok Ayu ni uh, mungkin dah biasa guna MOE lah ya ataupun e-didate okey dan juga mesti ada ID yang didaftarkan dengan Ayu maknanya anda adalah peserta yang berdaftar okey uh, link akan uh, link mata kredit ni kita akan bagilah ya uh, semasa kelas sedang berlangsung. Okey manakala kod kelas akan diberikan secara berperingkat jadi dari awal hingga akhir mesti berada dalam kelas tuition online bersama ustazah eh, kalau terlepas tak akan dapat dah. Ha, tidak akan di tidak akan diulang dan tidak akan ditulis di mana di mana-mana sekalipun Eh yang ada tulis adalah apabila anda mendengar dan anda catat. Okey. Kod ini tidak akan ditulis di ruangan komen. Eh jangan sesekali sesiapa saja yang mendengar tulis di sana eh pastikan ada pen dan kertas di depan anak-anak murid usazah ni untuk mencatat. Ya eh, jadi catat sendiri, ingat sendiri. Ya. Yeah. Okey, sebentar lagi kita akan mulakan kelas kita. Okey kita nak tengok dulu siapa yang ada bersama ustazah pada malam ini. Okey, tengok di situ siapa yang ada kat situ. Hmm, okey ada Naziha Abdul Hamid, ada Rabaah. Ah ni ustazah Rabaah ni kawan ustazah ni. Okey, ada Aiman Shakir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, ada siapa lagi? Uh, Aisyah Amir Ustaz Nik terima kasih. Doakan kita yang baik-baik malam ni. Okey, ada Basil. Ha, Basil peminat setia ni. hari-hari jumpa dekat sekolah. Ah ha, mesti dicerita pasal kelas online Ustazah. Ya. Yeah. Okey, uh, kita teruskanlah ya. Yeah. Okey, kita ada 13 penonton bersama kita pada hari ini. Okey, Aiman Syakir. Ha, Aiman Syakir anak murid Ustazah ya. Yeah. Ya, Aiman Syakir anak murid Ustazah dekat sekolah SMK Sungai Pusu. Terima kasih Aiman. Okey, sudi masuk ke kelas online Ustazah pada malam ini. Okey, jemput kawan-kawan kita yang lain Aiman, Basil. Okey, moga mereka sama-sama dapat mengikuti kelas pada hari ini. Sekaligus boleh ulang kaji. Okey, boleh ulang kaji sebab ada kena juga dengan tajuk dalam PQS kita. Okey, walaupun ini adalah KKQ, tapi subjeknya sama macam dalam PQS. Eh? Anak-anak ha, yang lain yang tak pernah dengar apa itu PQS, lah. apa tu Ustazah? Biasa sebut KKQ, hari ini sebut PQS. Apa itu PQS tu? Ah, ha, pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Eh? Ha, itu di sekolah menengah. Ya, eh? aliran agama, ha, dia ada KKQ, dia ada PQS. Okey, ayah kita juga ada adik-adik di Google Meet kita. Okey, macam biasalah. Ha, siapa yang ada kat situ yang nampak kat situ Hidayah. Ha, Assalamualaikum Hidayah. Ha, Okey, kita ada Hidayah. Okey, lagi kita ada siapa peminat biasa kita ni. Ha, tengok sikit anak-anak kita ni. Hmm, ha, tu siapa nama tu? Siapa ke nama anak dia kita ni ya? Ha, tak nampak sangat ni. Okey, tak apa. Okey, kita teruskan kelas kita pada hari ini. Okey. Kelas tuition kita, okey. Kita tengok tajuk kita pada hari ini iaitu pengenalan ulumul Quran dan nuzulul Quran. Okey, untuk anak-anak KKQ yang berada di tingkatan kat satu lah ya. Ha, tajuk ni uh, special untuk mereka. Uh, tajuk ini ada dalam KKQ tingkatan satu. Okey tengok dengan masa kita yang ada setengah jam pertama mungkin Ustazah akan kupas mengenai Ulumul Quran manakala setengah jam yang kedua kita akan cuba kupas Nuzulul Quran. Okey baik anak-anak sebelum kita mula Ustazah nak berikan kod yang pertama. Okey sila salin kod pertama. Okey. A1. Okey, A1. Okey, selesai kod pertama. Okey, kita tengok tajuk kita seterusnya. Okey, yang pertama kita mulakan dengan pengenalan ulumul Quran. Okey. Kita lihat takrif ulumul Quran. Okey. Moga-moga anak-anak yang baru mengenali tajuk pada malam ini sila fokus ya. Eh. Ha, berikan fokus dan catatkan apa-apa fakta yang penting ya eh, sebagai penambahan ilmu. Okey, daripada belajar di sekolah tak ada belajar ini tapi dalam Ayu ni kita belajar ya dah eh. jadi kita dapat tambahkan ilmu. Okey, ta'rif Ta ulumul Quran ya. Yeah. Okey, ulum ni okey dia berasal daripada kata bahasa Arab. Eh ulum ni adalah banyak jamak dia panggil ataupun plural. Okey, jamak daripada perkataan apa? Ilmun, eh perkataan ilmun. Ha, single dia adalah ilmun iaitu ilmu. Ya, yeah? ha, jadi kalau ulum ni memberi maksud beberapa ilmu al-Quran. Ha, jadi ulum ni ada banyak ilmulah maknanya yang akan kita belajar eh dalam bidang ulumul Quran. Nah, ha, begitu. Okey, seterusnya kita lihat takrifan Quran. Okey, ini takrifan biasa ni. Okey. Maksudnya Al-Quran ni dari sudut istilah. Ini semua orang tahu insyaAllah lah kan. Okey. Al-Quran ni adalah kalamullah. Ya, eh, kita kena sebut dia adalah kalamullah. Ya, eh? yang bermukjizat. Ha tu kalamullah yang bermukjizat yang itu yang boleh melemahkan ya kamu belajar mukjizat mukjizat tu kan. Okey, yang telah diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat Al-Quran kepada Nabi Muhammad. Okey, melalui siapa? Melalui perantaraan malaikat Jibril. Ya, ah, dari Allah kepada Nabi Muhammad melalui perantaraan malaikat Jibril. Okey, dalam bahasa apa? Dalam bahasa Arab. Ha, nah, itu takrif Al-Quran ya. Kita bincang takrif Al-Quran. Dalam bahasa Arab, bermula dari surah Al-Fatihah dan berakhir dengan surah An-Nas dan diriwayatkan secara mutawatir serta membacanya adalah satu ibadah. Okey, itu takrifan umum berkaitan ulumul Quran. Okey, terus kita lihat seterusnya. Okey, maksud yang sebenarnya ulumul Quran yang kita nak belajar ni apa dia? Okey, jadi maksudnya dari segi bahasa ulumul Quran ni, Okey, ulum macam Ustazah cakap tadilah. Eh, dia adalah jamak daripada perkataan ilmun. Jadi pengetahuan dan kefahaman. Okey, ha, jadi ilmu-ilmu pengetahuan. Okey, Quran tadi kita dah tengok. Sekarang ni kita lihat dari segi istilahnya. Ulumul Quran tu sebenarnya apa dia? Okey, ha, dari segi istilah suatu ilmu yang membahaskan tentang Al-Quran. Ha, jadi ulum Al-Quran ni maknanya membahaskan tentang Al-Quran, cerita tentang Al-Quran. Dari segi apa dia menceritakan tu? Dari segi penurunan, macam mana dia turun, ha, melalui apa. Okay? Penyusunan dia macam mana sampai kita dampak satu naskah Al-Quran pada hari ini. Okey mengikut uh, susunan surah-surah ada -surah, uh, juzuk-juzuk dan sebagainya. Okey, pengumpulan macam mana daripada zaman Rasulullah sampai sekarang untuk proses pengumpulannya macam mana, ditulis atas apa, uh, itu yang dibahaskan. Okey, kemudian penulisan, uh, Penulisan ni maknanya daripada Rasulullah uh, menyampaikan wahyu pertama macam mana penerimaan sahabat. Okey, dekat mana sahabat letakkan ayat-ayat yang Uh, dibaca yang ditulis, ha, yang dihafaz tu, ha, macam mana dia punya proses penulisan sampai kita dapat ayat-ayat uh, yang uh, diturunkan uh, oleh malaikat uh, Jibril tu kepada Nabi Muhammad, okay, dan sampai juga pada kita. Ya, sedangkan kita tak bertemu pun dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi benda-benda inilah yang akan di, dikupas dalam bidang ulumul Quran. Lagi ada lagi bacaan, Ha, macam mana nak baca? Okay. Ha, nak, nak, sebut kadang-kadang kita dengar juga perkataan kiro'at tu kan. Ha, jadi dia ada kaitan lah dekat situ. Okay. Tafsir. Ha, kita akan dengar. Tafsir maknanya penerangan tentang maksud ayat-ayat tersebut. Okay. Ha, okay. Seterusnya dia akan membicarakan tentang apa satu ilmu dinamakan nasih mansuh. Ha, apa di nasih mansuh kejap lagi lah Ustazah terangkan terangkannya ha, dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengan Al-Quran. Maknanya lain-lain lagi lah. Ha jadi ulumul Quran ni banyak bidang. ni di antaranya sahaja yang di yang disebut dalam takrifan ini. Jadi sekejap lagi ustazah akan sebutkan secara ringkas. Ya, sekadar kita mengetahui, sekadar kita mengetahui apa itu uh, ilmu bidang ulumul Quran. Okey, next kita lihat. Okey, ini dia antara bidang-bidang dalam kajian ulumul Quran. Eh, kalau ustazah baca dia punya rujukan-rujukan okey banyak sebenarnya okey berpuluh-puluh dia punya ilmu yang membahaskan pasal al-Quran ya eh, dalam bidang ulumul Quran ni ada banyak bidang ilmu yang dibahaskan oleh para ulama okey kita lihat yang pertama qiraat Ini nama ni nama ilmu dia okey nama ilmu yang Uh, ada dibincangkan eh, dalam bidang ulumul Quran. Okey, ada sebab nuzul iaitu asbabun nuzul. Ha, ah, okey. Ada fadailul Quran. Ada tafsir dan takwil. Ha, ah, ni baru dengar ni eh, semua kan? Kalau ada adik yang tak pernah dengar tu, ah ini pelik-pelik ni ustazah sebut ni. Ah tapi inilah ya nama ilmu-ilmu yang dibincangkan berkaitan dengan al-Quran. Okey, kita ada nasikh dan mansukh. Kita ada muhkam mutasyabih. Okey, itu di antaranya. Seterusnya kita lihat ada lagi ustazah senaraikan di sini. Okey, kita ada ijazul Quran, kita ada aksamul Quran, ada majazul Quran, gharibul Quran, amsalul Quran, ada maki madani, ada jadal al-Quran, ada nuzulul Quran. Ha, banyak ya. Ha, tapi tak semua lagi tu. Ya. Ha, ingat satu-satu ni. Nanti ustazah nak tanyalah. Okey, ingat balik semula apa kenama bidang-bidang yang terdapat dalam bidang kajian ulumul Quran. Okey, ustazah ulang balik. Yang tadi ada asbabun nuzul. Okey, ada fadailul Quran. Ada tafsir dan takwil. Ha, ingat betul-betul. Takut nanti kena tanya nanti ya. Okey, ada nasikh dan mansukh. Okey, ada muhkam mutasyabih ada kiraat. Ha, Okey, seterusnya ustazah bagi apa tadi? Ijazul Quran, ada aksamul Quran, ada majazul Quran, ada gharibul Quran, ada amsalul Quran, maki madani, jadal al-Quran dan juga nuzulul Quran. Ah ha, setakat itu jelah ustazah uh, bagi pendedahan kepada anak-anak ustazah untuk mengetahui bidang kajian dalam ulumul Quran. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Ustazah nak bagi sikit uh, penerangan lah. Eh? Okey, penerangan secara ringkasnya. Ha, sebut banyak-banyak, nama pelik-pelik kan Ustazah tak pernah dengar ke? Ha, okey, jadi kita tengok dekat sini. Okey, kiraat eh. Kiraat ni dibincang pasal apa? Kiraat ni, okey, ulama' membincangkan tentang cara menyebut kalimah al-Quran serta kepelbagaian dan perubahan yang berlaku okey dengan disandarkan kepada Periwayatannya ha, Jadi anak-anak KKQ Mesti dah tahu kan ha, Dia punya periwayatan ada berapa Bacaan setiap perawi tu macam mana Kan ha, Jadi itu wajib hafaz lah ha, Supaya kita dapat menguasai Bidang, bidang kiroat ni dengan Bagus Okay itu maksud kiroat Okay setakat ini boleh faham ke ha, Jom kita tengok apa tindak balas Daripada anak-anak kita ni Apa komen-komen anak-anak ni Okay boleh faham ke tidak Okey, boleh faham ke tidaknya tu ya? Okey, siapa ya ada di sini? Bertambah kita ada Murshid ada. Ha, kita ada Maria, Maria Nadia. Okey, ni anak-anak ustazah ni semua ni ya. Ala Murshid, ustazah favorite. Ah, ha, ni anak murid ustazah lah ni kalau komen yang macam-macam tu tu maknanya anak murid ustazah lah tu ya. Ha, dia sentiasa tengok muka ustazah dalam kelas ni. Okey, seterusnya kita lihat balik sambung ya. Ha, Okey, kita sambung seterusnya. Okey, yang kedua, asbabun nuzul. Okey, apa pula asbabun nuzul ni? Okey, asbabun nuzul, sebab-sebab. Asbab ni kata jamak kan sebablah sebab sebab kalau yang bahasa Melayunya sebab sebab turunnya ayat al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ha, jadi ayat-ayat yang kita baca tu sebenarnya dia ada yang ada mempunyai kisah-kisah yang ter yang tertentu ha, jadi kalau kita nak tahu dengan lebih lanjut kenapa ayat ni diturunkan apa kisah dia jadi kita kena carilah buku bertajuk asbabun nuzul ha banyak di pasaran sebenarnya ya? ha cuba cari dan cuba baca Bahasa ni macam menarik ya eh? ha menarik bila kita tahu kisah dan cerita sesuatu ayat itu di diturunkan ha, taklah sekadar kita membacanya sahaja kan hmm okey seterusnya okey tak habis lagi ustaz ya okey sabar ya okey tinggal lagi satu ni fadailul qur'an okey fadailul qur'an ni maksudnya ah ha, fadail ni kelebihan-kelebihan. Eh, fadilat orang kata kan. Ha, fadil ni adalah kelebihan-kelebihan dan juga keistimewaan Al-Quran. Ha, ni banyak ni kamu dah dengar ni. Fadil Al-Quran ni kelebihan-kelebihan berbanding dengan kitab-kitab uh, samawi yang lain. Ha, ya, eh, itu di antara apa yang dibincangkan lah. Okey, seterusnya kita lihat maksud tafsir dan takwil. Okey, tafsir ni perkataan biasa. Tafsir ni maksud dia memahami kitab Allah Subhanahu Wa Taala ni, okey, serta menjelaskan maknanya. Ah ha, ini yang dilakukan oleh ahli Tafsir hmm? bukan sembarangan orang lah yang melaksanakan tugasan dalam mentafsir Al-Quran ini, ah ha? ha, bukan kita yang orang-orang biasa ni, ha? ah orang yang cukup syaratnya, eh ha? jadi uh, tafsir merujuk kepada uh, memahami kitab Allah serta menjelaskan maknanya dan mengeluarkan hukum-hukum dan pengajaran daripada ayat-ayat tersebut, ah ha, itu maksud taf tafsir. Okey, satu lagi perkataan ya. Eh? Perkataan yang kedua ni takwil. Ha, anak-anak pernah dengar ke tidak ni? Ya. Eh? Takwil ni, okey, adalah satu kaedah eh satu kaedah yang digunakan pakai oleh ulama, okey, menukar ataupun mengalihkan makna sesuatu lafaz daripada maknanya yang rajih, maknanya makna yang tertera pada ayat tersebut. Ya, eh? ha, kepada satu makna yang marjuh iaitu satu makna yang tidak jelas ya yeah. di, di, disebabkan apa terdapat dalil yang menyokongnya okey pening kan nak memahami takwilnya apa okey contohlah kita kata dalam ayat tu okay pernah dengar tak ada potongan ayat uh, ya dullah okey kalau kita tafsirkan uh, ataupun terjemahkan kita eh. kalau kita terjemahkan okey makna yang rojeh Itu adalah tangan Allah kan Hmm, jadi tak sesuai lah kalau sebut tangan ni macam manusia kan. Aa, jadi ditakwilkan, ditukarkan uh, maksud potongan ayat tersebut, perkataan tersebut kepada satu maksud yang sesuai dengan uh, kekuasaan Allah. Keesaan Allah. Okay? Okay, jadi perkataan Yadullah tadi tu, Yadu tu ditukarkan kepada kuasa Allah ke atas makhluk. Ha, Mudah-mudahan dapat fahamlah secara orang kata apa uh, ringkasnya lah eh? takwil menukar satu maksud yang kurang uh, yang jelas uh, tapi dia macam kalau kita lihat seolah-olah macam sifat kepada makhluk kan uh, jadi kita uh, tukarkan maksudnya kepada yang lebih sesuai dengan sifat Allah dengan kekuasaan Allah eh. Okey yang seterusnya nasih dan mansuh okey. Nasah eh dia guna perkataan kat sini nasah. Apa maksud nasah ni sebenarnya ya? Eh? Sebelum kita masuk pada nasih dan mansuh ni kita kena faham dulu nasah tu apa. Okey, nasah ni adalah penghapusan dalil hukum syarak eh. Ha, penghapusan dalil hukum syarak dengan dalil hukum syarak yang lain. Ha, maknanya berlakulah di dalam al-Quran menggantikan, menghapus sama ada hapuskan terus ataupun digantikan dengan hukum yang baru. Okey, ni dia benda yang mungkin satu yang baru kalau sesiapa yang belum pernah, pernah belajar bab ini. Ya? Okey, nasih. Ha, nasih, apa maksud nasih? Nasih ni ialah dalil syarak yang menghapuskan sesuatu hukum. Uh, ha, ya? Nasih ni adalah ayat yang datang kemudian. Sebab apa? Sebab tugas dia adalah menghapuskan sesuatu hukum. Jadi maknanya dah ada hukum lah sebelum tu. Kan? Ha, manakala yang dimansuhkan tu, ah ha, yang dihapuskan tu adalah kita sebut sebagai mansuh. Eh? ah ha, iaitu hukum syarak yang telah dihapuskan. Ha, Okey, ini berlaku ni ya. Ha, berlaku. Jadi kita kena uh, cari dan rujuk mana ayat Al-Quran yang telah pun digantikan dengan Uh, sama ada dengan ayat yang baru ataupun uh, dihapuskan terus. ini uh, kena kena kaji dan kena uh, orang kata carilah maklumat-maklumat yang berkaitan dengan nasikh dan mansuh. Eh? Uh, berlaku di dalam Al-Quran. itu kena tahu. Okey, seterusnya. Muhkam dan mutasyabih. Okey, muhkam ni maksudnya ayat yang maksudnya dapat diketahui dengan mudah. Ya, maknanya, yang maknanya jelas. Ya, eh? maknanya jelas. Contohnya solat itu wajib. Ha, uh, yeah. eh? Okay, manakala mutasyabuh pula. Okey ayat yang maksudnya hanya diketahui oleh Allah Subhanahu SWT. Okey ayat mutasyabuh ni lah yang ditakwilkan tadi. Ha, so, dia ada kaitan dengan uh, takwil tadi. Ya, yeah, ha, uh, takwil dan ayat mutasyabuh ni kita kena uh, saling uh, lihat. Ya? Yeah. Okay, baru kita boleh faham. Okey, kita gerak kepada yang seterusnya adalah kita. Oh, tak ada dah. So Ustazah bagi hanya 1 2 3 4 5 6 sahaja daripada banyak-banyak. Nama bidang Ulumul Quran tadi. Okey, kita lihat komen anak-anak ustazah. Setakat yang ustazah dah terangkan tu, okey tak? Okey tak anak-anak? Boleh faham ke? Ha, boleh faham tak? Nur Aisyah Wafa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey. Ha, Aisyah Wafa masuk. Kali ni dah sihat ke? Ha, minggu sebelum ni anak dia ni demam. Okey. Abdul Zahir. Okey ni yang anak murid Ustazah ni. Faham Ustazah. Macam ada kelas pula ya? Okey. Aisyah Wafa pun boleh faham kat situ. Okey. Nur Aisyah Wafa boleh dia kata. Okey, ha, alhamdulillah lah kalau boleh faham leh. Okey, bagus. Okey, seterusnya kita pergi kepada uh, uji minda lah kot. Eh? kita sekejap kita dah habis tajuk ni. Ustazah bagi ringkas sahaja. Eh, Ustazah bagi ringkas sahaja untuk tajuk Ulumul Quran ni sebagai pengenalan sahajalah. Eh, Okey, uji minda. Ingat lagi tak apa yang Ustazah dah Ajarkan tadi, ha, Ustazah dah suruh tengok Betul-betul tadi kan, ha, okay Jadi cuba tuliskan dekat ruangan Ruangan komen tu, anak-anak ha, yang ada Bersama Ustazah ni, tiga bidang Ulumul Quran yang kamu tahu Maknanya yang kamu dah dengar Ustazah cakap tadi Eh? Okay, apakah Tiga bidang ulumul Quran Yang Ustazah dah sebut tadi Okay, ingat lagi tak Okay, cuba tulis Okay, cuba tuliskan di bahagian komen. Ah, ha, Ustazah nak tengok ingat ke tidak tu. Okay, sebelum kita berhenti rehat. Ha, cuba uh, bagi jawapan sikit Ustazah nak tengok. Uh, okay, ada yang nak menjawab? Okay, ada anak-anak dalam meet kalau nak menjawab? Siapa tahu? Tiga, siapa ingat? Ha, ingat lagi ke tidak? Ha, siapa nak jawab? Idaya nak jawab ke? Ingat lagi tak Idaya? Ha, apa yang Ustazah sebut tadi? Bidang kajian ulumul Quran tadi. Banyak Ustazah bagi tadi. Ha, Hidayah boleh? Tak boleh. Belum. Belum ingat kan eh. Ha, tak tak ingat. Ustazah uh, apa? Tak catat ke? Okey. Anak-anak di ruangan uh, chat. Okey, ada yang nak jawab soalan tersebut? Tak ada nanti mungkin tak ingat ni. Ha, nantilah kita mungkin lepas uh, kita uh, berehat sebentar ni, Okay, kita bagi ruang dan peluang untuk anak-anak uh, fikir balik semula ya. Eh? Ha, apa yang ustazah dah sebutkan tadi. Okay, kita rehat sebentar ya. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Okey, itu dia iklan kita ya. Ha, pembakar semangat. Ha, pembakar semangat. Okey, nampak kat situ ada satu jawapan daripada Aisyah Amir. Kiraat. Ha, betul. Ya. Salah satu daripada bidang tadi. Kiraat. Okey, ha, siapa tu? Basil. Basil jawab apa? Tafsir dan Tawil betul. Okey, oh, berhasil banyak menjawab ni. nuzul. Okey, betul lah. Ha, nak borong semua ya. Ha, Kiroat. Okey, betul berhasil. Semua tu betul. Tahniah kerana memberikan tumpuan pada penerangan usazah pada malam ini. Okey. Sebelum kita teruskan kepada tajuk seterusnya. Okey, usazah nak bagi kod yang seterusnya iaitu 28. Ya, yeah, kod seterusnya adalah 28. Ha, tadi ustazah dah bagi kan? Ha, jadi yang kedua ni ustazah bagi 2 ya, yeah, 28. Okey, sila catat di mana-mana supaya lepas ni boleh Klaim lah kredit ayu macam hadiah dia menarik je tadi kan ha, dalam iklan tadi menarik sangat okey seterusnya ya eh? okey setengah jam yang berikutnya mudah-mudahan sempatlah okey ustazah nak sentuh sedikit tentang nuzulul quran okey siapa pernah belajar sebelum ni ya eh, siapa pernah belajar tentang nuzulul quran ada pengetahuan tak tentang nuzulul quran ni okey kalau tak ada, jom kita tengok apa ya Nuzulul Quran ni? Okey, pengertian Nuzulul Quran ya. Okey, dari segi bahasa Nuzul ni. Okey, Nuzul ni pun perkataan bahasa Arab ni. Ha, uh, Okey, jadi ilmu-ilmu ni sebenarnya banyak dalam bahasa Arab. Jadi kalau kita betul-betul nak menguasai ilmu agama ni, nak tak nak kita kena belajar bahasa bahasa Arab. Ha, uh, kitab mostly memang dalam bahasa bahasa Arab. Jadi kalau kita baca terjemahan ni macam tak sampai maksud dia ya kalau kita menguasai bahasa Arab dalam sikit maksud yang kita boleh faham ya melalui pembacaan kita merujuk kepada kitab-kitab yang bertulisan Arab okey nuzul ya nuzul lah apa maksud nuzul Quran ni okey nuzul berarti penurunan atau perpindahan sesuatu dari atas ke bawah sebab turun kan? hmm, macam kita turun macam turun tangga ha, dari tingkat empat ke tingkat satu ha, macam Ustazah duduk rumah tinggi ni ha, jalan turun tangga. Okey uh, dari segi istilah maksud penurunan Al-Quran adalah penurunan Al-Quran daripada Allah. Ha, Okey ke mana? Ke Luh Mahfuz seterusnya ke Baitil Izzah seterusnya ke dalam dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jibril. Eh, jadi kalau uh, daripada Baitul Izzah nak sampai kepada Rasulullah ni, dia ada perantaraan dia eh, kepada Rasulullah melalui siapa? Melalui perantaraan Malaikat Jibril. Okay. Kenapa Allah gunakan lafaz nuzul? Uh, kenapa kita menggunakan lafaz nuzul? Ha, turun. Kan? Ha, kenapa kita uh, gunakan perkataan Nuzulul Quran Ha, ya untuk menunjukkan ketinggian dan keagungan Allah Subhanahu Wa ya? Taala sebab apa sebab al-Quran kan kalamullah ya? macam kita tengok takrifan al-Quran tadi ya okey jom kita lihatnya di peringkat ni ha ni yang ustazah sebutkan tadi okey peringkat penurunan al-Quran ya okey sebagaimana kita orang kata tengok pada takrifan tadi kalamullah okey jadi ah ha, yang pertama ni Paling tinggi dekat sini ni ya. tangga ni Ustazah buat tangga ni. Ya. Gigih Ustazah lukis tangga untuk ada anak tengok pada hari ini. Okey, jadi daripada Allah ni peringkat pertama, kedua dan ketiga ya. Okey, peringkat pertama ni adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala ke luh mahfuz. Ha, ni pun salah heja minta maaf lah anak-anak ha, Alif dia berpindah tempat ni ha. Okay daripada Allah ke Luh Mahfuz Ini ha, peringkat per pertama Okey, peringkat kedua daripada Luh Mahfuz ke Baitil Izzah. Ha, dan peringkat ketiga adalah daripada Baitil Izzah ha, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kalau kita lihat dah, proses penurunannya tu, okey, daripada Allah ke Luh Mahfuz, penurunannya adalah sekaligus. Ya, maknanya semua serentak ha, sekaligus turun. Ha, okey. Cukup lengkap maknanya tak ada yang tertinggal. Eh? Okey, kemudian perpindahan yang kedua ni juga dalam uh, keadaan sekaligus. Eh, daripada Luh Mahfuz ke Baitul Izzah juga adalah dalam keadaan sekaligus. Okey, berbeza dengan peringkat yang ketiga. Okey, peringkat yang ketiga ni daripada Baitul Izzah kepada Rasulullah ni, dia turun bukan sekaligus. Ya, eh, sebab dia makan masa selama 23, 23 tahun. Ha, ini dipanggil sebagai beransur-ansur ya sikit-sikit ha itu beransur-ansur ya eh. ha, turun sikit-sikit makan tempoh masa yang lama iaitu 23 23 tahun okey a ha, 13 tahun ketika Rasulullah berada di Mekah manakala 10 tahun bakinya ketika Rasulullah berada di Madinah ha itu dia cerita ya eh. peringkat penurunan al-Quran yang kita lihat pada hari pada hari ini okey dia melangkah tiga peringkat a ha, kena ingat ni eh peringkat pertama daripada Allah ke Luh Mahfuz peringkat kedua daripada Luh Mahfuz ke Baitul Izzah dan yang peringkat yang terakhir iaitu daripada Baitul Izzah di kepada Rasul pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey kita lihat cerita selanjutnya ustazah ada sediakan okey uh, ini adalah dalil-dalil uh, lah eh, uh, yang menunjukkan bahawasanya al-Quran itu disimpan di Luh Mahfuz uh, ni ya eh. Okey nikatan fi lauhim mahfuz. Okey bahkan yang didustakan mereka itu ialah al-Quran yang mulia. Okey al-Quran yang kat mana yang tersimpan di Luh Mahfuz. Uh, okey. Uh, dan ni al-Quran ni diturunkan ke Baitul Izah ni okey pada malam Lailatul Qadar. Ha uh, tu ayat dia. Okay. Dan yang ini daripada Luh Mahfuz tadi kepada Baitul Izzah, Baitul Izzah kepada Rasulullah ni secara berkata sikit-sikit. Beransur-ansur kan. Jadi inilah dia punya dalil. Dan Al-Quran itu telah kami bahagi-bahagikan. Supaya kamu membacakannya kepada manusia dengan lambat dan Tenang ha, dan kami menurunkannya Beransur-ansur Boleh rujuk lah ya eh. maksud sebenar Ayat dalam uh, surah Al-Isra Ayat 106 yeah? Okay seterusnya kita lihat Ni, ha, ni penerangan sedikit Okay cara-cara penurunan Al-Quran bagi setiap peringkat Okay ni Ustazah dah sentuh tadi ha, tapi Ustazah Buat juga dalam bentuk uh, uh, catam. macam ni lah senang nak ingat kan Okay uh, Kalau kita lihat tadi peringkat pertama Ke peringkat kedua, peringkat kedua ke peringkat yang ketiga. Ha, dia ada beza dia kat sini kan. Ustazah dah sebut tadi kan. Ha, daripada Allah ke Luh Mahfuz. Daripada Luh Mahfuz ke Baitul Izzah. Penurunannya adalah secara sekali gus. Okey, manakala daripada Baitul Izzah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, okey, proses penurunannya adalah beransur-ansur iaitu selama 23 tahun. Okey, okay. okay mudah-mudahan boleh faham. Faham taknya ya? Laju ke ustaz cakap ni? Okey, uh, kalau laju boleh bagi tahu ya. Ah uh, ustaz boleh slowkan sikit. Ah uh, al-maklumlah ustaz ni memang cakap laju. Suka cakap laju-laju dalam kelas eh. Okey. Kita lihat seterusnya. Okey. Uh, cara penurunan kepada Rasulullah pula. Okey, oleh kerana maka masa sampai 23 tahun kan? ha, 23 tahun macam Ustazah sebutkan tadi okay. 13 tahun ketika Rasulullah berada di Mekah Dan 10 tahun ketika Rasulullah SAW berada di Madinah kan? ha, Jadi yang bertugas menyampaikan kepada Rasulullah adalah Malaikat Jibril ha, Jadi macam mana ya uh, Jibril ni datang kepada Rasulullah ha, Bagaimana proses Wahyu itu sampai ke tangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Nah, yang ni anak-anak sila perhatikan. Eh, sila perhatikan betul-betul. Okey, Ustazah cuba terangkanlah secara simplenya bahasa yang simple ni macam mana ya. Okey, kita lihatlah. Okey, okey, ni apa ni yang pertama ni? Okey, menerusi mimpi yang benar ataupun dipanggil ru'yah sadiqah eh, ru'yah sadiqah iaitu mimpi yang benar. Okey, kaedahnya ni, ha, ni tengok ni. Malaikat memasukkan wahyu itu ke dalam hati baginda sallallahu yeah? alaihi wasallam. Ya, dalam hal ini Nabi tak melihat apa-apa pun. Ya, yeah? ha, tiba-tiba beliau aa, baginda rasa, okey beliau salah lah tu ya. baginda lah tanda respect kita kan. Okey, baginda merasakan bahawa uh, ayat itu sudah pun berada di dalam Kalbu baginda dalam hati. Kalbu tu hati kan? Ha, okey. Sebagai contoh, ke okay, Nabi saw. pernah bersabda, okey, baginda mengatakan bahawasanya, ruhul kudus. Ah, ha, ruhul kudus ni ganti nama untuk Malaikat jibril tadi lah. Yeah? Hmm. Okey. Ruhul kudus mewahyukan ke dalam hatiku. Ah, ha, kalbuku ni adalah hatiku. Ha, bahawa, okey, seseorang itu tak, tidak akan mati ha sehingga dia menyempurnakan rezekinya yang telah ditetapkan oleh oleh Allah. Ha okey ini salah satu contoh eh ha, Rasulullah dapat wahyu dengan cara mimpi. Ha mimpi yang benar eh. Okey, contoh lain kita boleh lihat, okey contohnya um bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam bermimpi menyembelih putranya Nabi Ismail. Ha, itu salah satu lagi contoh di mana para Rasul menerima wahyu daripada Allah melalui kaedah mimpi yang yang benar. Ha, okay, itu yang per yang pertama. Hmm, okay, tengok yang kedua. Apakah yang kedua? Okay, malaikat menampakkan dirinya kepada nabi menyerupai seorang lelaki ya ha, malaikat ni dia boleh berupa ya ha, tapi dia tak rupa macam macam lah ha, dia berupa kalau jumpa Rasulullah ha, yang kita dapati ceritanya adalah malaikat berupa seperti seorang lelaki ha, dikatakan lelaki ni adalah lelaki dewasa handsome kan ha, rambut hitam ha, cantik ha ya ha, rupa lelaki yang handsome gitu Okey, ini adalah berdasarkan kepada hadis sahih. Ha okey, seperti diwaidkan oleh uh, Muslim. Ya, yeah. okey sebagaimana sahabat melihat Jibril yang berupa menjadi seorang lelaki. Okey, bertanyakan tentang Islam, iman dan ihsan, ha tentang kiamat dan juga tanda-tanda kiamat. Okey, kalau anak-anak -nak, nak tahu boleh uh, boleh Google lah ya. Uh, hadis ni aduh ada ustazah jumpa tapi uh, tak se apa, tak masukkan dalam ni ya di mana uh, ketika Rasulullah berada bersama sahabatnya dalam majlis ilmu bertemu, berada bersama sahabat lah, ha, tiba-tiba datanglah seorang lelaki uh, lelaki ini tak dikenalinlah kan ha, tidak dikenalilah maknanya yang tak pernah tengok okey datang terus duduk berdepan dengan Rasulullah ya duduk berdepan dengan Rasulullah ha maka bermulalah dialog macam biasa ya macam yang kita bercakap sesama uh, orang lain ha itu Salah satu kaedah di mana malaikat menyampaikan wahyu kepada Rasulullah. dialog tersebut tu maknanya dia sedang menyampaikan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu kaedah yang kedua. Okey. Yang ketiga. Kita lihat yang ketiga. Okey. Wahyu datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan bunyi Ha, okay. Bunyi seolah-olah bunyi, ha, bunyi, kan? bunyi loceng. bunyi loceng kan bunyi macam mana bunyi loceng? Ni, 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 ni. Ha, ah, ataupun ha, macam mana loceng yang pernah kamu dengar? Macam tu lah. Ya, bunyi loceng je. Okay. Cara ini amat berat. Ha, Rasulullah rasa macam berat lah. Ha, maknanya bila dengar bunyi loceng tu macam dikena uh, Bagi dia kena alert. Ha, uh, maknanya baginda dah tahu dah akan ada wahyu yang turun eh, daripada malaikat. Okay. Uh, Malaikat Jibril datanglah tu. Ha uh, maknanya kalau dah ada bunyi macam tu. Ha uh, okey. A uh, ni maknanya salah satu daripada kaedah yang amat beratlah. Ha uh, bagi Rasulullah. Uh, Almaklumlah kita sedang berinteraksi dengan yang kita tak nampak kan. Ha uh, okey. Kadang-kadang pada kening baginda ni terdapat peluh uh, macam bunitik peluh kan. Okey meskipun turunnya wahyu itu di musim yang sangat dingin. Ha uh, walaupun masa musim sejuklah katakan. Tiba-tiba ya? ha, wahyu turun dalam keadaan yang sebegini. Ha, jadi tu rasa orang semua rasa macam berat sangat. Ya? Okey. Ada ketikanya, okey, unta baginda ni terpaksa berhenti. Okey, dan duduk kerana merasa amat berat. Ha, dan ada jugalah kisah-kisah lain yang Ustazah rujuk tadi ya. Okey, jadi itu kaedah yang ketiga eh bentuk yang ketiga macam mana Rasulullah menerima wahyu daripada malaikat. Okey kita lihat seterusnya yang keempat. Okey, yang keempat malaikat menampakkan dirinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rupanya yang benar-benar asli. Ha, kan kita belajar kan malaikat aa, macam mana rupa dia besar ayat itulah ya besar gitu okey jadi macam mana kita, ini berlaku okey buktinya ada di sini okey sebagaimana yang terdapat di dalam Surah An najmi ayat 13 dan 14 okey maksudnya sesungguhnya Muhammad telah melihatnya pada kali yang lain maknanya pernah lihat dah kali pertama agaknya okey ini adalah kali yang lain tu kali yang kedua. Aa, ketika mana? Iaitu ketika berada di Sidratul Muntaha. Eh, Aa, ada yang kata dalam peristiwa Isra Mi'raj itulah. Eh? Okey, Wallahualam. Okey, seterusnya kita lihat yang ke yang kelima. Okey, Ustazah nak bagi lima je lah. Ya, yeah? Aa, Ustazah nak bagi cukup lima sahaja. Okey, ai lajunya Ustazah cakap. Anak-anak macam mana? Okey tak? Boleh ikut? Ha, anak-anak usazah dalam meet, dalam komen, ha, boleh komen ada laju ke tidak, faham ke tidak setakat yang usazah dah terangkan ni. Ha, nanti kan ustazah dia katakan syok sendiri pula ya. Ha, ilmu baru, ilmu baru. Ya? Ilmu baru untuk anak-anak semua. Okey, siapa ada kat situ? Nampak macam Basil. Ha, basil boleh faham Basil? Basil okey sekarang? Setakat ini? Ha, Aisyah. Aisyah okey je. Aisyah bagus Aisyah. Okey alhamdulillah boleh faham. Okey je. Okey arham. Ha, arham pun boleh faham katanya. Okey. Alhamdulillah. Ha, maknanya sampailah ya. Mudah-mudahan penerangan Ustazah ni boleh sampai ya, kepada anak-anak KKQ ha, dan juga anak-anak PQS ha, ya, Menjadi satu ilmu baru Ataupun menjadi satu ulang kaji ha, Bagi nak SPM boleh ulang kaji ya, ha, Boleh dengar Dan boleh ulang ulang kaji InsyaAllah Aisyah Amir ya Boleh Ustazah Alhamdulillah Baik ha, kita teruskanlah ya Ada sikit saja lagi ni Okey kita lihat Okey, yang kelima. Ha ni yang kelima ni yang terakhirlah. lah ha, yang ustazah nak sebutkan dekat sini iaitu dengan cara dari balik tabir. Ha di, bercakap di sebalik tabir. Ha maknanya tak direct kan? Ha okey, masih lagi ada penghalangnya. Okey. Penyampaian wahyu dengan cara ini uh, kepada nabi dan juga rasul-rasul juga sifatnya langsung. Ha, ha adalah sifatnya langsung maksudnya apa? Maknanya tanpa Ha, melalui perantaraan malaikat. Ha, ini maknanya direct daripada Allah. Ha? Tapi kita sebagai manusia tak boleh melihat uh, wajah Allah kan? Uh, ha, Okey, jadi dia ada sedikit uh, apa kenamanya? Ha, tabir dekat situ. Uh, Okey, ha, ini okay. ha, dimaksudkan dengan percakapan dari sebalik Sabir, okay. Penerima Wahyu ni, itu para Nabi ni, para Nabi para, para Rasul ni hanya mendengar kalam Allah, eh, Wahyu tadi tu, uh, okay. Tapi tidak dapat melihat uh, wajahnya. Maknanya tidak boleh melihat Allah. Okay. Contohnya seperti yang terjadi kepada Nabi Nabi Musa alaihi salam ini ada kisah ni, ya, ada kisah ni. Kalau kamu tengok macam mana Nabi Musa. Uh, kalimullah ni uh, yang berkata-kata dengan Allah ni okey macam mana kesan kepada uh, Nabi Musa uh, apabila dia nak tengok sebenarnya nak tengok wajah wajah Allah uh, ya yeah? tapi apa yang berlaku uh, kamu boleh tengok cerita penuh dia ya yeah? uh, okey kita balik semula kepada kesimpulan ustaz salah bagi tahu lima tadi kan okey kesimpulan oh kesimpulan tak keluar ya yeah. okey kita lihat kesimpulannya. Okey. Kesimpulan cara penurunan wahyu tadi. saya simpulkan di sini. Okey. Jadi kita dapati bahawasanya kaedah penurunan wahyu kepada Rasulullah SAW dan para rasul, para nabi ni ada. Para rasul ni ada tiga. Eh, kita dapat simpulkan ada tiga iaitu melalui mimpi yang benar. Mimpi yang baik tadi. Eh. Mimpi yang, yang benar. Okey. Yang kedua. Okay, melalui perantaraan malaikat dan yang ketiga percakapan di sebalik hijab ataupun di sebalik tabir ya yeah, so ingat tiga yeah, daripada apa lima yang usaha-usaha kita tadi kita buat, boleh buat kesimpulannya okay, melalui mimpi yang benar iaitu mimpi yang baik tadi perantaraan malaikat dan juga percakapan di sebalik tabir okey manakala kalau kita lihat tadi kalau kita perhatikan lima tadi kan uh, yang uh, melalui perantaraan malaikat tadi Uh, kita lihat kat sini ada tiga. Okey, uh, melalui perantaraan. Ini mimpi yang benar tadi tak tak melalui perantaraan lah ya. Ha, uh, yang ini melalui perantaraan. Iaitu macam mana malaikat datang bertemu dengan uh, Rasulullah menyampaikan wahyu tersebut. Ha, uh, ya? Yeah? Okey, rupa seorang lelaki yang Ustazah cerita tadi. Ya? Yeah? Seorang lelaki yang dewasa, handsome. Nah, ha, itu dia rupa seorang lelaki tak pernah lagi jumpa malaikat ha, ada cerita yang mengatakan malaikat berupa dengan uh, seorang wanita tak ada ya hmm okey seterusnya seperti suara loceng ha, ni perantara malaikat malaikat uh, datang mela apa me berjumpa dengan Rasulullah tu dalam keadaan bunyi loceng ha, dah bunyi loceng tu Rasulullah pun alert. Ha, dah tahu dah wahyu akan turun okey dan juga rupa Asal. Uh, so itulah dia rumusan untuk cara-cara penurunan wahyu. Okey, kita lihat seterusnya. Ada sikit saja lagi eh. Sabar ya. Sabar anak-anak usaha. Kalau kalau dah ada yang left maknanya dia tak akan dapat kod yang terakhir. Okey, so setia bersama Ustazah ya sehingga akhir siaran. Okey, kita sentuh sedikit tentang hikmah eh. Ya. Ha, ni kebaikan ya. Apa ni kebaikannya ataupun apa hikmah lah. Ha? Ya. Ha, kesan baik ha, Al-Quran ini diturunkan secara beransu-ansu. Ini adalah peringkat yang ketiga. Okey, peringkat yang ketiga tadi iaitu daripada Baitul Izzah kepada Rasulullah. Kan makan masa selama 23 tahun eh uh, 23 tahun ha tersasullah ustazah ya okey. Okey, okay. dia ada kebaikan dia iaitu apa? Yang pertama memudahkan umat Islam menghafaz. Bayangkan kalau al-Quran tu turun serentak. Ha serentak semua sekali macam mana ya kita nak mentelaah. Okey, nak mengambil dia punya uh, pengajaran, nak mengamalkan hukum-hakam. Ha itulah dia ya. Ha, jadi para sahabat ketika itu menerima uh, pengajaran daripada Rasulullah setelah Rasulullah mendapat wahyu daripada Jibril okey baginda hafaz dan ajak kepada uh, sahabat ketika itu ha uh, jadi kalau banyak-banyak memang terbeban para sahabat kan ha uh, jadi para sahabat ni ada yang menulis ada yang menghafaz kan ha uh, jadi memudahkanlah urusan para sahabat ini untuk menghafaz ayat-ayat tersebut okey yang kedua memudahkan ayat-ayat al-Quran difahami hmm kan ha jadi nak menyampaikan benda baru ni kan ha benda barulah maknanya wahyu uh, Rasulullah Ajar kepada uh, para sahabat uh, kepada masyarakat ketika itu bukan senang-senang mereka boleh terima ha ya bukan senang-senang mereka boleh terima sebab ada benda-benda yang bertentangan dengan cara hidup mereka cara hidup jahiliah mereka ha jadi dengan ayat pendek-pendek ha ya memudahkan ayat al-Quran tersebut di difahami. Okey, seterusnya yang ketiga, sebagai menjawab persoalan yang ditimbulkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari masa ke semasa. Ah ha, sebab hidup masyarakat ni kan dia sentiasa ada masalah kan? Ha, jadi bila ada masalah, mereka akan rujuk kepada kepada Rasulullah. Ha, jadi jawapan tu uh, akan datang direct daripada Allah. Ha itu yang dikatakan kadang-kadang ada sebab nuzul ayat. Ah ha, dia ada peristiwa yang menyebabkan sesuatu ayat itu turun. Ya. Yeah? Okey, seterusnya memudahkan para sahabat menghafaz dan mengamalkan al-Quran. Ini ha, ni rentetan daripada yang pertama tadilah. Ah ha, mudah hafaz dan mudah lah nak amalkan. Kan? Dah faham, hafaz, faham, mudah amal. Ha, uh, okay. Benda kecil-kecil, simple-simple dahulu. Okay. Seterusnya, memudahkan pelaksanaan hukum. Ha, uh, ni hukum ni berkait dengan hukum hakam. Contohnya hukum solat, kan? Uh, hukum berperang, uh, puasa, uh, pengharaman arak. Okay. Semua itu diturunkan secara berperingkat. Uh, bukan bukan berperingkat tu macam berperingkat Quran tu. Maknanya uh, tidak diturunkan secara serentak. Mula-mula uh, hukum ini ha, lepas dah okey hukum ini pula ha itu maksud dia memudahkan pelaksanaan hukum okey seterusnya memantapkan jiwa Rasulullah sallallahu okay, alaihi wasallam kiai anak nak kena faham dalam urusan dakwah ni banyak orang kata rintangan kan ha banyak rintangan-rintangan yang Rasulullah terpaksa Hadapi. Ha, jadi kalau tak ada sokongan, tak ada dorongan, maka Rasulullah akan down kan bahasa kita down kan, ha, tak ada orang bagi motivasi. Okay, jadi dengan uh, berulang alik malaikat ni datang memberikan wahyu kepada Rasulullah. Okay, uh, dengan datangnya wahyu wahyu daripada Allah tersebut. Uh, sedikit sebanyak membantu menceriakan uh, okay, uh, Rasulullah ha uh, menceriakan kembali dapat semangat balik semula uh, termotivasi uh, untuk men terus menyampaikan dakwah walaupun okay, walaupun banyak rintangan ya banyak rintangan yang terpaksa dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey Seterusnya, last kali hikmah nuzul Quran ni secara berperingkat. Tadi kita tengok ada tiga peringkat kan? Ha, apa rahsia dia sebaliknya? Okey, salah satunya adalah sebagai bukti bahawa Al-Quran itu diturunkan oleh Allah Subhanahu SWT. Okey, dan dia bukannya adalah rekaan daripada Rasulullah. Bukan sekali-kali. Okey, ha, itu menunjukkan Allah itu berkuasa. Menunjukkan bahawa Al-Quran itu adalah kalam Allah. Ha, itu sahaja. Ha, okay, sempat tak Ustazah nak uji sikit minda anak-anak Ustazah ni? Okay, andai kata masih ingat. Ha, sebab baru sangat kan Ustazah sebutkan tadi, ceritakan tadi. Sebutkan peringkat penurunan Al-Quran. Hmm, siapa boleh jawab? Agak-agaknya lah. Ha, masih ingat? Masih segar diingatan? Sebutkan peringkat penurunan Al-Quran. Ha, boleh tulis jawapan di ruangan komen. Ha, ataupun jika ada anak-anak dalam meet yang kekal bersama Ustazah. Kalau ada yang nak uh, jawab, sila. Ada? Ha, ada nak jawab? Tiga peringkat. Ha, ada tiga tadi. Eh? Peringkat penurunan Al-Quran. Ha, apakah peringkat tersebut? Okay. Bagi masa, Ustaz bagi masa sikit ya. Ah, ha, Aisyah Amir. Okey. Aisyah Amir jawab daripada Allah ke Luh Mahfuz. Uh, daripada Luh Mahfuz ke Baitan Izzah dan Baitan Izzah kepada Nabi Muhammad SAW. Tepat sekali Aisyah Tahniah. Okey ada lagi orang lain nak mencuba? Ah, cuba pun jawapan yang sama lah kan? Ah, Okey tak apalah. Tahniah untuk Aisyah. Okey mewakili semualah kiranya ya. Hmm. Okey, kita lihat apa tah apa lagi ya? Ada lagi ke ustazah nak bagi ni? Okey, tengok sikit. Wah, ada soalan kedua. Okey, soalan kedua. Bagaimanakah cara malaikat Jibril menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ha, bagi satu pun jadilah. Ha, ingat tak? Ha, bagaimana malaikat tu ya, ha, datang menyampaikan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Siapa boleh jawab? Okey, sila tuliskan dalam ruangan chat ataupun anak-anak ha, dalam mid nak jawab okey saya bagi masa siapa nak jawab ha cepat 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 okey bagaimana cara malaikat jibril turun jumpa rasulullah ni nak menyampaikan wahyu okey ha macam mana caranya tadi ha bagi masa sikit ya kita bagi masa sikit kita tengok ah ha, kotlah ada turun uh, teringat tiba-tiba ataupun baca balik catatan cari catatan tadi Haa, ah, okey. Ada siapa nak jawab? Okey, boleh tulis di ruangan chat. Ustazah nak baca. Ustazah bacakan komen anda di situ. Okey, Muhammad Arham. Okey, Arham jawab apa? Dengan menyerupai seorang lelaki. Ya, oh, betul. Seperti bunyi loceng. Betul. Dan juga malaikat datang dalam bentuk asal. Ha, ah, lengkap tiga. Okey, okey tahniah betul semua arham. Tahniah mewakili semua yang yang lain. Okey, alhamdulillah. Okey, seterusnya uh, sekianlah terima kasih ah, uh, Terima kasihlah untuk anak-anak usazah Yang uh, Setia bersama usazah okay, Dari awal sehingga Sekarang okay, Dan sila dapatkan di ruangan Chat, link-link okay. yang Sepatutnya Uh, diisi. Okey, sudah pastinya anak-anak nakkan link sijil. Uh, Okey, link sijil kita uploadkan di ruangan komen. Okey, ada juga link untuk kredit ayu. Okey, Ustazah bagikan kod yang terakhir. Apa kod yang terakhir kita? Okey, kod yang terakhir adalah 12. Ah, uh, dah cukup, ya. Yeah. Tiga kali Ustazah sebutkan uh, kita punya Kod kelas kita hari ini untuk anak-anak murid Ustazah yang dikasihi okey tebus kredit ayu nanti boleh dapat uh, hadiah yang uh, best best lah Uczaza tengok uh, okey jealous lah pula okey anak-anak diberi peluang untuk Menebus kredit ayu okey nampaknya di sini saja kelas kita berakhir. Okay. Sebelum kita tamatkan sesi siaran langsung kita pada hari ini. Okay. Jangan lupa ya. Link-link yang diberi tu sila isi pada masa yang ditetapkan. Jangan terlepas peluang ya. Kalau lambat-lambat nanti akan terlepas lah peluang sebab dia ada tempoh masa yang perlu kamu isi ya. Ha, Okey. Jadi sebelum kita tamatkan siaran kita pada hari ini jangan lupa tekan butang subscribe. Ha, kalau belum jumpa channel Ustazah tu boleh cari-cari lah ya. Okey dan uh, aktifkan ikon loceng ha, supaya kamu dapat semua notification ya. Ha, supaya tidak terlepas sesi kelas yang seterusnya. Okey, jangan lupa kelas KKQ kita akan bersiaran seperti biasa iaitu pada setiap hari Sabtu pada waktu dan masa yang sama di minggu hadapan. Okey, kalau ada perubahan kita akan maklumkanlah ya. Kalau cuti ke apa ke, nanti kita maklumkanlah. Okey, jadi untuk dapatkan info tentang jadual Uh, tuition online ni sebenarnya anak-anak usaha Boleh layari uh, Akademi Youtuber Di alamat www.akademiyoutuber.com Untuk mendapatkan Jadual kelas tuition online Terkini okay, Semoga mendapat manfaat Okey, daripada kelas-kelas yang dilakukan oleh guru-guru kita yang hebat ya, eh, dalam Akademi Youtuber. Ingat, hashtag bermula percuma, selamanya percuma. InsyaAllah. Okey, kita tutup. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda tidak lancar membaca Al-Quran? Tajwid, sebutan dan makhraj huruf anda masih lemah? Anda ingin belajar Al-Quran secara percuma tetapi tidak tahu bagaimana? Jangan risau, kami boleh membantu anda. Jom sertai kami bersama Sukarelawan Akademi YouTube Malaysia setiap Sabtu jam 3 petang dalam Tahsinul Qiraah dan kimin hasu azatilahu la kullunak wala